So, I ada dapat invitation daripada Huawei untuk pergi ke China to experience kemajuan teknologi mereka dan bagaimana mereka boleh jadi salah satu syarikat teknologi terbesar. So, jom kita go into the DNA. Untuk lokasi pertama, I pergi visit Huawei's University di Shenzhen. Okay, sekarang ni I dekat dalam Huawei University. Huawei ada universiti sendiri. Universiti ni ada pelbagai program pengiktirafan dan berprestij untuk ditawarkan di universiti dan mempunyai suasana sosial yang agak tenang tapi hebat. And bila I keluar, tiba-tiba terjumpa kereta api. Yes, ni ialah restoran yang diperbuat daripada kereta api. An actual kereta api. Tengok ni. Besar gila. Kemudian I pergi ke exhibition hall untuk lebih faham Huawei secara keseluruhan, 5G development dan kegunaan produk Huawei. 5G 8K. Tengok macam I memang betul-betul dalam scenery ni. Even dalam kamera tak nampak pun macam TV. Bagi mana yang tak tahu, Huawei kini adalah salah satu syarikat yang produce 5G teknologi paling maju. I baru habis meeting slash discussion slash interview bersama Wally Yang, the director of product marketing untuk Huawei. Banyak benda yang dia share. I excited bila I tengok benda-benda yang dia share tu. Okay, dia share in terms of all the new technology advancement yang akan datang nanti, especially ke rakyat-rakyat Malaysia nanti. Sebab nanti akan ada 5G, akan ada smart home product, ada fast bluetooth. Dan tadi pun dia ada tunjuk I pasal Huawei P30 Pro. I tak pernah dapat hands on experience dekat phone tu, tapi bila I tengok tu I macam caught my eye, like the camera dia tu, dia boleh like zoom jauh lah semua kan. A lot of things going on. I'm excited about it. Now kita tengah on a coffee break sekejap. Kita akan bertolak ke lokasi seterusnya. So, let's go. Huawei pun ada keluarkan smart home product untuk kegunaan di rumah. Basically, smart home product ni is a system yang berdasarkan internet untuk kontrol peralatan rumah seperti lampu, katil, cermin, speaker, TV dan semua tu boleh dikawal dengan menggunakan satu device. Diikut. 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 Cool. So kalau nak on produk-produk ni semua, korang just cakap kat dia, Xiaoyi, Xiaoyi. Lepas tu, pasal I dah tak tahu dah bahasa Mandarin. Xiaoyi, Xiaoyi. 我在. 播放音乐. 最动听的音乐送给最亲爱的你. Dengar. Kita kuat kan? Campus ni mungkin nampak macam Paris, tapi ini adalah Huawei's Oxfam campus
yang dibentuk daripada bandar-bandar yang berbeza di Europe. So sekarang ni I dekat Shi Liu Bei Po Chun atau lebih dikenali sebagai The European Town. And sekarang ni I tengah tunggu untuk nak naik train. Nanti dia akan lalu kat sini, train warna merah tu. Okay, train nak datang, train nak datang. Satu kawasan yang sangat besar di mana pekerja mereka kena naik kereta api untuk pergi ke office. Dan kini Huawei ada 180,000 pekerja secara keseluruhan. A little fun fact, kereta api tadi tu dia mengambil masa 22 minit untuk pusing satu kampus ni. 22 minit untuk buat satu circle. Tapi diorang ada dalam 2-3 train. So tak rasa sangatlah 22 minit tu. Oxon Campus adalah pusat R&D baru Huawei dan R&D adalah bahagian yang sangat penting bagi message Huawei dan perjalanan Huawei. Apabila kita di sini, dia memang tak rasa seperti di Tenggara Asia. Ia lebih seperti di taman tema atau seperti Disney World. Oxon Campus ni mempunyai tanah besar di sekitar 1.4 juta meter persegi. Tak lama lagi, kampus ni akan ada 25,000 pekerja. So, I sekarang ni dekat stesen Bologna. Tengok ni. Tengok ni. Oh, besar gila. Okay guys, so I sekarang berada di kawasan yang bernama Heidelberg. Heidelberg ni inspired by Heidelberg Castle dekat Germany. And tengok kawasan ni memang luas. It looks exactly like Europe, okay? Walaupun I tak pernah pergi Germany, ini pun dah cukup lah. Pergi fly 5 jam je dah cukup dah. Pasukan R&D ditempatkan di Blok Paris yang mendapat inspirasinya daripada Cité Internationale Université de Paris di Paris. Kampus ni juga ada gaya kerjasama Huawei dan untuk mewujudkan suasana santai yang memberi semangat kepada pekerja. Saya juga pergi tengok salah satu kilang Huawei dalam phone production yang sangat menakjubkan dengan seberapa cepat diorang boleh pasang telefon ni. Apa yang menakjubkan, dalam proses pembikinan mereka yang sangat maju dan saintifik, mereka hanya berhadapan dengan 3 kegagalan dari berjuta-juta proses. Kos untuk bina semua ni adalah dalam 10 bilion yuan ataupun 6 bilion ringgit. And diorang buat semua ni hanya untuk pekerja diorang je. Tempat ni sangatlah luas. Just hope that I tak sesat lah kat dalam ni. Okay, next stop. Okay, so ni lah dia Huawei Smart Space, kedai Huawei yang paling besar di dalam dunia ni. Okay, let's go see what's inside. Ini Huawei ada 3 flagship store terbesar di China, tapi yang di Shanghai inilah kedai yang paling. Lepas I dapat first hand experience dekat produk-produk ni, I mungkin akan beli produk Huawei pula.